Jadi siapa? Muhammad. Ibrahim. Saya. Eh, talk. Allah. Talk. Allah. Tolak kalau aku dah beli kau aja yang kau sama moy. Dah, kalau aku moy. Kau kena cewa duit. Kau kena cewa duit. Kau kena Hei, kalau tu pilih ok. Kalau tu pilih OBI pasti terpakai. Kalau tu pilih tu laki bu OBI tu kalau tu laki bu OBI. Ya, deh. Kalau tu pilih tu laki OBI. I don't know. Pula pi. It's good. Kau tabu.